Cool bersama Fiza O. Gendang di Palu, pengantin baru. Gah ke tidak intro I malam ni? Of course lah, sebab I sumbangkan kan. Terasa tak? Terasa tak? I rasa sangat. Dua personaliti yang I undang malam ni, cerita mereka akan sama. Ada perubahan ataupun ada perbezaan sedikit. Tapi, I tahu, you all tahu kan? Alam perkahwinan. Itulah dia. Tentang perkahwinan ni, orang tahu perkahwinan ni bukan mudah. Dia perlukan usaha yang berterusan. Tapi kadang-kadang apa yang kita impikan ni bukan apa yang jadi kenyataan. Jadi kalau terputus tengah jalan, apa agaknya orang cakap, kata orang kan, stres tau kadang-kadang. Maka itulah malam ni kita akan scoop habis-habis rahsia perkahwinan mereka. Anda bersedia? Sudah bersedia? Ayo kita mulakan Scoop bersama Fiza O. Sebelum kita teruskan episod malam ini, saya mengharapkan para penonton untuk jangan menilai atau be judgemental. Sebab semua yang berlaku ada hikmahnya. Malam ini kita akan menyentuh tentang isu perpisahan dalam perkahwinan. Tentunya kita digalakkan untuk menerangkan semua isu-isu sebaik mungkin kerana perpisahan akan melibatkan pelbagai pihak. Dan kalau anda perlukan bantuan, ada pelbagai pihak yang boleh anda rujuk untuk dapatkan bantuan seperti PPIS. Baiklah, malam ini kami bersedia. Kita mengundang dua personaliti, Nina Fevrina dan Iskandar Ismail. Baik, dipersilakan Nina dan Iskandar. Terima kasih, Fiza. Wah, terima kasih. Terima undangan kami. Terima kasih banyak-banyak, Fiza. Dah lama tak nampak. Tak dapat dalam satu acara ataupun satu interview. Betul. Dan kita tahu bahawa awak dah melalui macam-macam cabaran yang orang tak tahu. Pengalaman anda sebagai iktibar. Untuk saya juga yang akan belajar banyak dari Nina dan juga dari Iskandar Ismail. Pertama sekali, tahniah. Nina. Terima kasih. Lagu tadi Kompang di Palu. Jadi kalau kita tanyakan pada Nina, apa khabar Nina sekarang ni? Sebenarnya sama juga. Tu Ayu tanya pasal rumah tangga tu. Sama je. Maknanya tu kita pasal baik semula kan. Baik, sambil kita bercakap ni, kita ada gambar Nina. Dan kita akan lihat apakah gambar yang mereka maksudkan ni. Cantiknya. Ini adalah ketika majlis perkahwinan Nina kemarin. Dan diapit oleh kedua-dua anak Nina. Yes. Dari perkahwinan pertama lah. Of course dengan... Ni kedua lah. Ni paling kedua. Dengan nama Nina, nama suaminya Nina adalah Zack. Zack Zuraini. Sebab ini adalah perkahwinan kedua dengan suami Nina yang sama. Adakah sesuatu yang telah pun diharapkan, diimpikan oleh anak-anak Nina bertahun-tahun lamanya? Semestinya sedih lah kan. Tapi saya bangga dengan anak saya sebab diorang tu macam they can accept it. Dan diorang matang dalam menerima tu. Tapi menerima apa maksud Nina? Perpisahan. Oh, waktu tu? Ya. Tapi saya dan Zack kita bercerai tu sebab kita. Jadi anak-anak tu kita tak mahu masuk campur. Masa tu pula anak Nina PSLE. Saya cakap dengan suami saya, okay, we will not sell the house. Rumah tu biar kita punya matrimonial house tu kita jangan jual sebab nanti anak-anak akan terganggu fikiran kan. So, saya keluar. Untuk anak-anak? Yes. Dan saya tak bekerja sebab saya suri rumah sepenuh masa. Saya nak menjaga anak-anak saya. Saya cakap dengan Zack, saya tak nak bekerja. So, manalah kita tahu nak bercerai kan. Jadi, saya tak ada income selama 15 tahun tu. Tapi saya masih kembali juga sebab saya nak jaga anak-anak saya. Supaya mereka dapat rasa normalcy. Ya. Dalam at the same time, saya bekerja. Beli rumah sendiri dan segala. Jadi, dengan apa-apa yang CPF yang saya ada lah. Sewaktu saya berpisah tu, saya yang minta untuk berpisah. Tapi bila dijatuhkan talak tu, saya rasa macam, oh, begini rasanya. Oh, this is not good. Saya depression. Selama setahun dua gitu, saya tak nak berjumpa orang. Saya malu dengan diri saya sendiri. Sebab saya rasa saya failure.
saya malu. Saya tak hari raya ke apa saya berkurung sebab deep depression. Bagi Nina, kata Nina, bila Nina tahu, sebab sebelum tentukan talak tu, saya rasa sebelum tu dah rasa-rasa Dah. dah rasa nak bercerai. Ya, saya rasa kita nak berpisah sekejap. Kalau kita ada jodoh kita baiklah. Tapi kita tak ada macam That separation. that separate. Saya nak that separation. Separated. Ya. Pasal masa tu anak-anak saya masih kecil-kecil. Jadi diorang, dan saya rasa pun macam saya dah stres dengan macam-macam. Jadi saya bertekad. So, saya an independent person. Jadi saya rasa saya boleh, I can do Walaupun this. tak bekerja waktu tu Nina ni sebenarnya memang tak berfikir panjang. Saya nak buat tu, saya buat. Itulah masa itu kita muda. Betul. Waktu awak dengan jatuhkan talak tu, untuk setengah orang, okey, I dah expect sebab I nak, I tak sabar ni. Kan? Tapi kenapa waktu tu baru dia masuk ke dalam hati? Ya, baru saya macam, saya harus berdikari. Saya harus, anak-anak, yang pentingnya anak-anak lah. Sebab, yelah, saya pun tak marahkan suami saya dulu sebab mesti marahkan saya kan. Saya minta berbesar. Jadi, dia nak jaga anak-anak. Jadi, saya tak dapat anak-anak dengan saya. Jadi, sebagai seorang ibu, saya tak boleh handle. Saya orang tak boleh cakap pasal anak-anak. Saya akan breakdown. Masa 2 tahun tu lah, 2 tahun lepas, saya rasa saya gagal. Dalam waktu anda keseorangan. Ya. Dia kata, Nina, anda malu sangat. Ya. Awak malu sangat dengan siapa sebenarnya? Orang-orang. Orang-orang tu siapa? Sekeliling? Orang awak kenal ke tak kenal? Mesti yang kenal lah. Mesti yang kenal. Kenal. Especially keluarga lah pada saya lah. Saya pun pernah mengalami. So bila ada perpisahan ni, kita kalau saya pun mengelakkan dia pada perjumpaan keluarga. Macam hari raya, saya akan hilang. Hilangkan diri. Macam inilah. Bagi excuse tak? Excuse, jangan tak ada excuse langsung. Tak jumpa langsung, saya tak ada excuse. Ya. So you boleh faham kan? Yes, saya faham. Dalam situasi macam itulah. Menarik sebab kita tak tahu perspektif lelaki juga perspektif perempuan. Sebab kita perempuan akan rasa macam kita ni sangat menjaga hati orang, perasaan orang. Jadi kita macam, you know what, I malu dengan apa pendapat orang. Tapi lelaki kita akan anggap saya seorang wanita, kita akan assume lelaki mungkin mereka lebih kuat. Pada saya pun lelaki, saya rasa malu mesti ada. Malu, memang malu, rasa malu. Jauhkan diri daripada saudara mara. Kan? Adik-beradik tetap, tapi saudara mara saya dah jauhkan diri. So berapa tahun saya tak ada. Nanti bila saya dah okey, saya dah kembali kepada stable, dah biasa. Orang rasa orang tak akan tanya lagi. Yes. Kita akan I'll say throwback gambar-gambar Is. Ini dia gambar pertama bagi Iskandar Ismail. Oh. Perkahwinan Is tahun bila ni? Perkahwinan yang ketiga. Siapa nama isteri Is? Nora Zura binti Muhammad Ismail. Nora Zura. Sekarang ini dah ada berapa anak? Saya kesemuanya saya ada 3. Dengan Nora Zura saya ada 2. 2. Ini merupakan perkahwinan anda yang ketiga. Saya sangkakan mungkin perkahwinan kedua. Tapi adalah ketiga. Ketiga saya. Jadi anda melalui perpisahan buat 2 kali. Dan bila of course siapa yang nak bercerai? Betul. Kita masuk perkahwinan dengan mengharapkan this is one and final. Yes. Sebab penat tahu untuk kita kena hati budi dia, kena keluarga dia, betul. Lepas tu buat majlis, beli rumah, betul, bercerai. Semua. Kan? Nak kata Is, waktu tu kali pertama awak bercerai. Betul. Kali pertama bercerai, macam mana perpisahan tu? Bukan kesilapan saya sendiri. Tapi saya kahwin muda. Saya kahwin muda tahun umur saya 21 tahun saya kahwin. Lepas saya NS, saya tengah NS, saya tunang 2 tahun setengah. Lepas NS, saya terus kahwin dengan saya punya first ex-wife. Ada tak siapa yang mungkin, kau ni kahwin muda sangat? Tak ada? Ada orang cakap, tapi pada saya dah kenal saya punya yang first ex-wife tu daripada umur saya 15-16 tahun. Jadi agak lama lah. Agak lama lah, peringkat agak lama. So keluarga pun dah kenal each other. Pada saya dah ready lah nak berumah tangga. Keluarga restu lah. Keluarga restu. Tetapi saya tak berfikir yang umur yang begitu muda dapat menjejaskan rumah tangga saya yang saya hadapi lah. Lepas saya kahwin tu, saya terus masuk anugerah. Tahun 2001. Okey. Saya masih ada inai lagi, saya masih ingat lagi. Jadi bila masuk yang kedua ni, saya dah rasa macam ketakutan sikit lah. Saya tak terfikir juga yang betul-betul ni kahwin ni bukan benda main-main. Tapi yang kelainan pula yang kedua ni,
dia convert ke Islam. So banyak perkara lagi yang saya tak terfikir, ini cabaran yang betul saya kena betul hadapi, yang saya nak kena didik dia ni. Jadi saya tak terfikir tu. Dah setengah jalan baru saya cakap, apa pasal macam gini. So kesilapan pun daripada saya juga. Apakah yang you feel yang you nak nasihatkan untuk mereka yang berusia 21 juga lelaki yang baru habis NS yang nak berumah tangga? Be prepared dengan kewangan, itu paling penting sekali. Tetapi berdua ni nak kena seimbang. Nak kena erti sama masing-masing. Bekerjasama? Yes. Bekerjasama. Bekerjasama, give and take, kesabaran. Macam mana lelaki salah, mengaku je lah salah. Tak salah pun, mengaku je. Salah. Tengok ni, tip dari orang yang experience bagi lelaki, kalau minta maaf tu, minta maaf. Yes. So, tak perlu nak ego-ego. Betul. Sebab tak bawa ke mana. Betul. Ya? Kalau tak salah pun, minta je lah maaf. Betul. Untuk keharmonian. Keharmonian. Ya, supaya tak berpanjangan pergaduhan tu. Kita akan take a short break. Lepas ni, kita akan kembali dengan permainan dalam Scoop bersama Fiza O. Diorang ni kahwin, kita diorang kat tepi kan? Sibuklah mata. Menyebut nama berapa? Saya tak nak itu memori dalam kepala saya. Saya tinggalkan dia macam itu. Kita kembali ke Scoop bersama Fiza O. Baiklah, sekarang adalah permainan kita yang pertama. Yeah. Ini adalah permainan di mana kita nampak ada cawan warna merah jambu, cawan warna hijau. Okey. Dan awak berdua perlu untuk bersaing siapakah yang paling cepat dan paling banyak dapat mengisikan semua yang awak nampak kat sini. Okey. Macam ala-ala berkat. Ya? Jadi Iskandar dan juga untuk Nina, kita mulakan dari sekarang. Oh. Ambo Nina. Macam okey, semua dia kena ada I rasa kayu awak berjiran ni confirm dah bergaduh dah. I rasa kayu awak berjiran memang dah gaduh dah, I rasa. Awak salah. Macam macam mak pengantin. Sini. Berserak ni nak kau. 30 saat lagi. 30 saat lagi. Dia nak menang. Jangan tak sibuk. Kalau macam gini cepat kahwin, huru hara majlis kau. Mulut aku macam sebelah blok. Berkecah. Kalau ni berkecah, tak tahu macam mana berkecah rumah engkau nanti. 10 saat. Nak menang, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okey, tapi nampak meriah. Walaupun dia kucak kacir, nampak meriah. Dia nampak macam makcik ni betul-betul murah hati ya. Okey, kita kira lah Kita kira. Yang ni nampak lopong ya. Lopong. Last minute. Okey, tapi okey kita terima lah. Kita macam mana Boleh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 oleh Nina. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nampaknya you all memang expert. Jangan lupa untuk semua majlis catering mereka dapatkan khidmat Iskandar dan juga Nina Fevrina, okey? Kita akan terus ke sofa untuk awak nak puji mereka tentang khidmat mereka. Jom kita kembali ke sofa. Let's go. Yuk. So kita tengah scoop cerita sekarang ni dan Okey. kita scoop cerita throwback lah Throwback. yang lampau yang masih dekat dengan sekarang. Contohnya macam kerjaya awak berdua. Okey. So kita tahu Iskandar Ismail mula nyanyi pada usia 21 tahun, anugerah Betul. waktu tu. Tapi sebelum tu ada menyanyi tak? Sebelum tu saya tak menyanyi. Saya seorang penjoget. I was a dancer. Like I love to dance. joget yang bagaimana? R&B, hip hop. Bro, come on, you gotta pop some moves. Yeah. Yeah, pop some moves, bro. Oh, Oh. tu Michael Jackson punya dance move. Simple je tengok dia punya. Yes. I tak tahu. Yes, I was. Kalau I ingat, you abang-abang rock. Saya R&B semua feeling kat sini sih. Dalam hati ada taman. Nanti I nak dengar nyanyi Boleh. ballad Dan kalau kita tahu awak dari keluarga yang sangat berseni. Arwah ayah anda seniman yang sangat dihormati, Arif Ismail. Kita kan legend. Kalau cakap anak Arif Ismail, anak Arif Ismail. Orang akan assume patut boleh nyanyi, bapa dia bersuara, kan? Yes, correct. Jadi adakah awak rasa macam awak nak masuk sebab orang cakap, bapak kau suara best-best, kau tak nyanyi, kau joget. Sebenarnya saya ni dipaksa masuk pertandingan nyanyi. Oleh? Oleh
arwah bapa saya dengan mak saya lah. Dua-dua lah, ibu bapa saya. Diorang paksa diorang saya masuk nyanyi. Pasal diorang cakap, kau boleh nyanyi, asal kau tak nak masuk pertandingan? Kenapa joget? Saya cakap, tak minat lah nyanyi-nyanyi. Apa sih? Macam dulu time muda apa kan. Masuk first competition. So dia ajar saya, dia memperbetulkan Teknik nyanyian awak. teknik nyanyian saya. So saya first time saya masuk competition, first time saya menang first. So daripada situ saya lawan di luar sisi. Last baru saya masuk television. Jadi selepas menang tu, apakah awak dijanjikan waktu tu? Dijanjikan untuk terima kontrak? Tak ada? Tidak. Saya dapat banyak show-show daripada television. Dan juga ada company yang ingin sign kontrak dengan saya, bikin satu album lah, iaitu Attic Groove, Chinese punya label. So adakah mungkin? Yes, adakah mungkin saya buat dengan dorang, dan dorang ada peluang untuk membawa saya ke Shanghai. Wow. Saya menang yang Asian Music Shanghai tu. Yeah. So daripada situlah saya grow. I tell you, kalau orang yang menonton ni tak pernah dengar lagu Adakah Mungkin, you kena dengar. Lagu tu kalau you nyanyi, dia putus surat. Dia macam mana chorus dia? Cinta kita. So, I beritahu kawan DJ I. Lagu ni dia EQ ke macam mana? Dia kalau nyanyi betul-betul, putus surat dia. Sekali sebenarnya nyanyi live. Dia nyanyi live macam dekat CD. I'm like, oh dia betul boleh nyanyi lah. Saya sangat terkesima dengan Ismail Ismail. Waktu tu dah jadi full time penyanyi ke belum? Belum. Kerja di mana? Saya time tu kerja warehouse. Daripada saya kerja situ, saya dapat tawaran untuk nyanyi malam. So saya masih ingat lagi saya kerja siang dan malam. Tak boleh tahan. Siang 8 jam, malam kerja berapa jam pun tapi sampai pagi. So saya tak boleh jaga, so saya berfikir untuk mana satu saya nak kasihkan full time lah. Malam yang kerja lagi, gaji lagi memuaskan. So saya rasa I will go all with the flow lah. I will really work hard. Jadi itu adalah kerja stable awak dan setiap bulan akan terima duit yang stable kan. Kalau Nina pula, Nina mula lakonan secara paksaan, pertandingan atau macam mana? Nina mula menari bersama menari juga dancers. Menari tu. Ini punya lah joget lembut. Asal pun boleh tahu. Satu popit, satu lembut. Menari bersama perkumpulan seni. Lepas tu di talent spotted oleh Encik Hamid Ismail. Jadi masa tu saya umur 18-17 saya rasa. Jadi dan daripada situ bermulalah. Bermulalah. Oh, dia ajak untuk casting. Untuk jadi, drama. Untuk drama. Mula-mula tentulah awak akan terima watak kalifan belakang, minor-minor kecil. Bilakah awak diberikan watak yang lebih penting lagi? Bila penerbit mempunyai trust that saya boleh lakonkan. Awak mula rasa macam orang kenal dengan saya. Dan rasa populariti tu pada usia yang muda. Pada usia berapa? 20 saya tahun? rasa 20, 21. Kan? Muda. Muda lagi. Sekarang Kan? dah 50. 20 tahun. Berkahwin pada usia? Berkahwin pada usia 28. 28? Ya. Jadi bila awak kenal suami awak Dah ada. Dah ada Katrina dah? Dah. Bagaimana awak kenal dengan suami? Husband saya tu Zack, bridesmaid untuk Groomsman untuk best man untuk sepupu suami saya. sepupu awak. Okay. Yes. Okay. Jadi kita dorang ni kahwin, kita dorang kat tepi sibuk kan. lah mata. Minyak nama berapa? Dari permulaan tu awak tahu yang dia tak akan mengungkung anda kalau lepas berumah tangga. Jadi itulah saya bila saya kenal lelaki-lelaki yang dekat mungkin dekat set ke apa, diorang tak suka nak mengungkung. You tak boleh macam gini sebab diorang tahu kan macam kita kan macam family, so kita jadi diorang tak nak you tak boleh berlakon segala. Tapi saya suka berlakon. Ini adalah passion, my passion. It's my passion, you know. Faham. Bagi Dina, you dah tahu wah dia fit dan dia check segala checklist awak kan. So when you kahwin orang yang dah fit your checklist, orang akan ingat ideally awak akan ada smooth sailing punya perkahwinan. Ya. Tapi sebab saya dengan Zack sama umur. okey. Jadi itu yang I think masalahnya mungkin sebab saya mula nak berkembang, saya mula dewasa kan, saya dan dia pun punyai vision sendiri. Yes, of course. Jadi kita tunggu lagi 5 tahun kita bercuba, tak boleh juga. So saya cakap, jadi saya itu dah macam toxic. My marriage is a toxic for me.
I cannot go on sebab saya dah unhappy. Dan adakah waktu tu terfikir tak nak dapatkan terapi ke, dapatkan kaunseling ke, dapatkan Tak. nasihat dari siapa-siapa ke? Tak, sebab saya okeylah. Saya mungkin ego sebab saya mungkin cakap I can do this. Saya boleh. Sebab saya is independent person. Saya Dengan boleh. mak bapak pun tak bagi tahu? Tak. Kalau Nina katanya bila beliau berpisah dari suami, waktu tu anak dia 12 tahun. PSLE. I dengar pun I stres. Sebab dia tengah stres dengan exam budak tu. Dia dah sedar waktu tu. Tapi bagi Is waktu Is berpisah, anak Is tak sedar. Tak sedar. Ibu ayah berpisah. Dia membesar dengan keadaan this is how it is. Yes. Kita ada gambar anak Is yang saya. pertama. Ni lawannya. Yang Ah. pertama sekali lah. She's coming to 18 soon. Cepat. Yes. Masuk dengan cepat. Pernah tak waktu kecil tu dia tanyakan pada Is? Dia tanya, kadang-kadang sedih lah. Saya tak boleh terfikir balik. Saya tak nak itu memory dalam kepala saya. Saya tinggalkan dia macam itu. So dia dah tahu. Primary school dia dah start tahu. Tanya, apasal papa tak ada gini. So sedih lah kan. Semakin dia besar, dia memahami keadaan. Dan saya pun dah berbaiki dengan saya punya isteri, bekas isteri saya yang pertama. So kita pernah datang duduk sama-sama dengan isteri saya. Kita 4 orang duduk berbual untuk menyelesaikan masalah anak saya yang pertama ni lah. Dia punya grow tu is a very bumpy ride. Tapi dengan partnership kita yang kita betul-betul harus ingatkan anak aje. So kita sama-sama bekerjasama untuk memperbaiki anak kita lah. Co-parenting. Kita co-parenting dia lah. Okey, kita tip lah. Sebab co-parenting, kata macam senang. Tapi bila dah bercerai, dia akan ada the animosity yang orang tak boleh jelaskan. Tak boleh. Sebab rasa geram tu kadang-kadang Masih ada. dia macam Bertahun. bertahun kan. Bertahun. Macam mana awak berdua, dia beritahu dia, ingat anak PSLE results datang sama-sama. Tak membuat muka. Sebab tak nak anak tu rasa malu dengan Yes, kita. betul. Waktu tu bila you ambil contoh you PSLE results, datang ke sekolah sama-sama. Kongsi dengan kami, Is. Saya tak, masa tu, time tu, saya tak terfikir apa-apalah. Saya datang khas untuk anak saya. Macam mana wajah dia dan macam mana Ceria. hati awak tu macam like... Ambil gambar, dia ceria, dia happy. Dia nak masuk secondary school kan. Dia tiap-tiap minggu memang datang tidur rumah saya daripada kecil. Jadi untuk memastikan Keeratan. ya, antara papa dan anak perempuannya. Dan juga mak tiri dia lah yang isteri saya sekarang ni lah, Nura Zura. Dan kita akan scoop lagi banyak lagi dari Nina Febrina dan Iskandar Ismail. Ya, selepas ini jangan ke mana-mana, kita akan kembali dengan scoop bersama Fiza O. Saya dulu dengan Lina Singh. Berentap. Yes. Dia kenal saya punya tiga isteri saya. Baiklah, kita kembali ke segmen seterusnya bagi Scoop bersama Fiza O. Dan kali ini kita akan mulakan dengan sedikit permainan untuk kita kenal-kenal perspektif lelaki, perspektif perempuan macam mana. I rasa kan, sebab dalam pengalaman the both of you, kita kan berumah tangga, kita kena dapat cuba untuk meneka apa perasaan suami aku ni. Apa isteri aku tengah fikirkan sebenarnya kan. Kita banyak cuba untuk nak analyse, nak meneka. Apakah yang mereka lakukan dalam situasi-situasi ini? Okey. Saya akan berikan 3 situasi. 3 Situasi yang pertama. Apakah yang awak rasakan akan dilakukan? Pertama, bila kaum lelaki atau kaum perempuan terbangun pada hari Ahad. Generally, adakah awak rasa lelaki ni kalau hari Ahad ni tidur baliklah? Contohnya. Okey, dah? Okey, kita tengok apakah jawapan masing-masing. Kata Iskandar, memberi anak makan. Okey, betul tak betul awak rasa, Nina? Ya. Betul, okey. Saya setuju betul. Lelaki, beli sarapan. Betul tak beli sarapan? Betul. Pun boleh juga. Boleh juga? Kadang-kadang dia suruh cakap anak nak makan prata. Okey, pergi beli prata. Soalan kedua. Apakah awak rasa yang diinginkan sebagai hadiah pada hari lahir lelaki atau pada hari lahir perempuan? Okey, dah sedia Iskandar? Dah. Okey, Tok Is, jawapannya? Tak tahulah.
Jawapan Is yang paling jinak ini apa tak jawapan dia? Jawapan pelicit. Gift yang isteri impikan. Bedek. Kau tengok, kata Nina, pergi makan kat restoran. Betul tak? Lelaki. Susah nak makan restoran dia orang sekarang. Kalau dah ada anak, nak kena heret anak-anak. Heret anak-anak. Nak kena heret anak-anak sekali. Jadi apa lelaki nak selalu untuk birthday mereka? Sebenarnya saya tak cerewet lah. Kalau saya nak kasut baru, dia berikan kasut baru. Awak akan cakap? Actually betul lah, lelaki mereka akan direct. Yes, direct, kita direct. semua akan Wanita memang susah saya nak predict. Yes, sebab kita tahu. Yes. Dah bagi tahu you awal tadi, you teka. Lagi sebulan saya dah kasih. Soalan yang ketiga. Rasa-rasa awak yang mana satukah yang akan lelaki pilih, yang perempuan akan pilih? Makan atau tidur? Same. Tidur. Tidur. Betul Lina? Betul Is? Betul. Betul. Saya setuju, betul. Okey, sekarang ni adalah segmen yang diberi nama sebagai Scoop Jarang. Jadi, penerbit kita telah terjumpa dengan antara komen-komen yang agak menarik dari pihak netizen tentang Nina dan tentang Is. Kita akan mulakan dengan Nina terlebih dahulu. Nina, ladies first. Screenshot. Okey, dipersilakan Nina. Duduk sini. Duduk sini, ya. Sit tu. Nina macam, sih. alamak. Aku nak tengok macam mana Is handle ni sekarang. Yes. Baik, kita lihat apakah antara komen-komen yang kita jumpa online. Merepek Pertama sekali adalah, ni orang kata dulu dia dengan Lina C macam Zoe T and Ferom Melayu. Tang mana samanya? LOL. Dulu tu masa muda-muda dululah. Macam dululah. Memang I macam Fan Wong gitu. Tak ada. Because dulu kan Zoe dengan Fan Wong selalu berentak. Tengah panas. Kan? Tengah berentak. Yes, jadi saya dulu dengan Lina C. Berentak. Jadi, yes. Kalau macam hero dia, kalau heroin dia Lina C, itu Lina C ataupun Nina Fevrina. Yes. Jadi macam gitu. Kalau kita macam sparring ataupun leading. Itulah persamaannya dengan mungkin mereka katakan dengan Lina C, dengan Zoe T dan Fan Wong. Kira kan macam tengah leading waktu tu lah, tengah top lah. Dah lama gila aku tengok dia act kat TV tapi jarang nampak dia jadi lead. Oh, am I wrong? Itulah dia. Rezeki masing-masing. Kadang-kadang mungkin bila lead tu memerlukan lebih banyak masa. Saya bekerja siang hari, jadi mungkin tak banyak cuti yang saya Okey. Mungkin belum rezeki lah. Belum rezeki. Jadi producer filem jangan lupa dengan drama Nina is ready for a lead, okay? Ready. She's all ready, okay? Seterusnya, biar betul Nina Fevrina nama betul dia ke stage name. Takkan zaman dia dah ada nama cool macam tu. Dekat zaman dia Ouch. Adakah nama penuh Nina? Nama saya tak ada Nina, Fevrina aja. Fevrina? Ya. Oh, Fevrina. Ya. So, nama dia memang dah cool lah, Fevrina kat situ. Cool, ya. Cuba dia ninahkan Fevrina tu. Sebab nama Nina tu sebab saya kecil-kecil kan mana nak cakap nama Rina. So, it's Nina. Ni Nina punya. Jadi, Oh, Nina. so nama penuh awak Fevrina? Fevrina. So yes. Memang zaman dia dah ada. Okey. Dipersilakan Nina Fevrina. Jadi so betul jangan bimbang tentang zaman dia. Zaman dia memang dah ada nama Fevrina ya. Okey, sekarang kita persilakan Iskandar Ismail untuk ke hot seat kita. So, saya duduk hot seat Ya, duduk hot seat. Silakan. Kita tengok screenshot pertama. Pertama sekali. Tak pernah ke dia? Nyanyi tu asyik nak pekik-pekik je. Adakah tu pernah awak terima macam itu, Is? Ada juga. Dah saya nampak berkali-kali komen orang cakap tak pernah ke dia asyik nyanyi pekik-pekik. Tapi kalau di setiap lagu takkan always pekik kan. Ada certain part dia chorus part. Tu pekik lah, tinggi lah. Tapi kalau diberi lagu macam itu atau saya minat dengan lagu tu, so saya nyanyilah. Seterusnya adalah semua show dia ada. Not saying dia tak bagus guys. Tapi kita tak ada penyanyi lain ke? Asyik-asyik muka dia. Sebagai artis atau sebagai penghibur, kita tak boleh memuaskan semua orang. Kita tak boleh memuaskan semua orang lah. Pada saya ada negatif dan ada positif. Yang negatif saya terima dengan seadanya dan saya memperbaiki diri saya. Ada pula yang body shame kat sini dia kata, kenapa aku tengok dia ni makin lama makin cengkung? Kaki dia dah macam lidi, babe. Adakah ini memang form biasa you?
memang macam ginilah badan saya. Tapi saya ada penyakit dan masih ada penyakit saya ni. Tapi cuma mungkin saya makan dia turun-turun pergi kat sini. Macam gitulah. Dia makan suara Makan, gitu. Ha. Is, silakan untuk kembali ke tempat duduk Terima kasih anda. banyak-banyak. Sebab Terima kasih. I nak tanya you nanti, Is. Pasal bila kata you sakit sebenarnya. Ya, saya. Dan ini adalah perkara yang first time I dengar. Sebenarnya dah lama saya sakit. Sebenarnya saya masih ingat lagi saya bernyanyi di kaca TV, the first musical extravaganza, and I was using a stoma. Saya masih ada stoma dalam perut ni. Saya buang Stoma air tu besar. Buang air besar kat dalam perut. Alat dia. Alat dia kat perut Okey, saya. So okey. saya nyanyi live tu. That was my... Ya, saya tengah sakit tu. Tapi adakah penerbit tahu tak awak sakit? Saya dah bilang penerbit dan saya dah bilang yang tertentulah macam time tu jaga Fatimah Muksin. So saya bilang Fatimah tak dikasih baju ketat-ketat so dia tahu. Baju yang flash sikit. Yes, Orang yang penting untuk tahulah. So yang terdekat tahulah. Tentang kawan anda yang baik dalam industri ni adalah Payah. Betul. Siapakah kawan baik anda dalam industri ni? Bukan artis ada, seperti kawan biasa saya ada dan juga arwah Abang Mayan dia menolong saya untuk menaikkan nama saya bila saya ada album yang pertama. Kita nak tanya kepada Is, kita ada sedikit surprise untuk Iskandar Ismail. Tada! Apa bikin? Betul. Wah, dia punya pukul macam dia pasal dekat sini, Wira. Berapa lama kan Wira dengan Is berkawan? Lebih kurang 30 tahun. 30 tahun. Lama. Masih saya muda. Zaman NS. Dia kenal saya punya tiga isteri saya. Yes. Macam mana berkawan ni? Macam mana mula berkawan? Saya kenal daripada soundman kawan saya, Okey. iaitu Faizal. Ah. So Faizal ni kenal Wira dan lain-lain. Semua kaki yang best-best lah. Saya suka lepak dengan orang. So diorang pun happy dengan saya pasal saya ni tak macam alah kau artis duduk sendiri tak. Ya. Saya suka campur dengan diorang. Ya. So daripada situ kita rapat lah. Dapat Kita boleh ngam Ngam. Dan saya pasti awak sebab awak dah kenal Ikan dari pekan pertama sampai sekarang 30 tahun berkawan. Yeah. Awak dah tahu is up and down. Is sakit pun awak tahu saya Tahu. pasti antara orang pertama. Ketahui? Dia tahu. Dia sakit, Ah. lepas tu dia dah baik, lepas tu dia sakit lagi. Aduh. Bila dia sakit lagi, saya tengok dia lagi kurus daripada sekarang. Lagi kurus. Saya rasa Cengkung saya habis. 49 kilo. Lepas saya keluar hospital, saya dah syuting untuk Hari Raya. Untuk mencari rezeki. Awak nampak Is di kala dia sangat-sangat down waktu tu. Untuk beberapa sudut ataupun tahap kehidupan dia. Okey, time mula-mula dia sakit dan tu dah biasa lah. Lepas tu dia dah baik, nampak dia ceria. Bila dia jatuh sakit, dia kurus dan macam tak nak makan, kurang makan lah kira. Makan pun kadang tak nak. Tak selera langsung. Tak selera. Kali kedua sakit. Kali kedua sakit. Tanya dia, kenapa Is? Cakap, tak pedih lah. Habis dia nak nyanyi lagi. Jadi ke situ saya cakap, tabah je lah kan. Ya, jalan kehidupan macam biasa. Bukan sekali yang kau jadi. Ni ada 2 kali apa. Mungkin ada hikmatnya. Kita tengok macam mana nanti. Ya. Tapi bagi Wira, dia adalah bro yang macam mana? Up and down dia adalah. Semasa saya susah, saya cerai dengan isteri saya yang kedua. Saya daripada Jakarta. Daripada Indonesia saya duduk setahun lebih kat sana. So saya balik, saya tak ada apa-apa. Saya dengan luggage. 3 big bag luggage. With nothing With nothing. Rumah pun tak ada kat Singapura. Tak ada. So dia yang banyak tolong saya. Saya dah dapat rumah gedebak-gedebuk, dia tolong angkat. And then tiap-tiap hari dia kat rumah dengan saya. I mean, try to spend time together lah. Kita happykan diri, main game sama-sama, masih nampak bujang. Dan dia dah berumah tangga juga. Dah rumah tangga. Dah rumah tangga. Wah bro, you real bro bro. Dia betul bro, sampai pagi. Tapi wife dia faham lah, dia kenal saya juga. So kita tak buat apa-apa lain, kita memang lepak kat rumah. Tak buat apa-apa tu disclaimer So dia banyak memberikan nasihat yang amat mendalam lah, mendalam. Apakah you rasa antara saat yang paling emotional dalam persahabatan you, yang you nampak is antara milestone dalam persahabatan you berdua? Kira dia time tu tengah down lah. Betul-betul bukan cakap dalam segi nyanyi dia down dalam family lah. Jadi kita merasa macam apa yang dia rasa tau. Jadi try untuk mengalami
dia ni artis tau. Kalau dia down nanti nak buat perform ke apa dah tak sedap lah. Cakap dengan dia baik-baik, Aris, relax lah. Jangan terlalu emosi sangat. Pendapat anda sebagai seorang suami sendiri dan sebagai seorang bapa sendiri, melihat Iskandar Ismail sekarang ini dalam perkahwinan ketiganya, macam mana? Apa perspektif you sekarang? Bagus lah kira. Dia dah macam, dah tak kira kawan lagi lah. Macam, bukan tak kira kawan. Kawan tu ada, tapi more to family lah. Nampak bahagia. Jadi kalau macam, kalau call pun, tanya dia, kat mana? Aku tengah show lah. Okey, nanti kalau nak jumpa, kita duduk minum teh lah. Saya cakap, okey lah, let's go. Wah, I rasa macam bahagia bila you ada real bros tau. Sebab untuk ada real bro dalam friendship, awak tahu lah macam mana kan kadang-kadang kawan-kawan lelaki ni kan. Oh, bro, kau tak ada duit okey lah. Baik-baik lah jalan. No, he's not that type. Kita sama-sama lah. Kita masing-masing pun ada susah. Tapi kalau, makan, minum semua apa yang ada, tak apa, sama-sama. Kita tak pernah fikir yang, pasal friendship ni very important pada saya. Important. Tunggu dia call lah, tapi tak pernah call. Sebab letak kat rumah. Lah. Betul. Letak kat rumah. Telefon Kat lagi, rumah. kau kat mana? Ada kat rumah. Kata nak call. Kat rumah Rachel dulu lah. Next time lah. Wah, I rasa kalau isteri dia tonton ni macam abang, tu abang I. Hebat. Terima kasih Wira ya datang walaupun datang dari jauh khas untuk best friend awak Iskandar Ismail. Jadi kita akan kembali dengan banyak lagi cerita-cerita dari Nina juga Is selepas ini dalam segmen terakhir bagi Scoop bersama Fiza O. Perkahwinan tu memerlukan banyak bekerjasama, banyak kesabaran. Kalau kita marah, lagi dia akan membara. So kita, okey, tak apalah. Segmen terakhir. Last. Kan dia macam hari ini dia punya bongkar segala emosi, perasaan, cerita. I tiba-tiba je macam malam ni dalam masa beberapa minit ni, I dapat tahu lebih banyak tentang Iskandar Ismail dalam bertahun dah kenal dengan dia. Thank you so much. Thank you so much. I rasa macam hari ini dengan cara kita tak sengaja kita dapat tahu Iskandar punya sakit. Jadi semoga malam ni lepas ni orang jangan lagi pergi kat anda cakap kenapa Iskandar Selalu. Ini adalah segmen yang kita beri nama yang terakhir ni Scoop Dalam-Dalam. Kali ini kita akan scoop pula tentang apakah antara iktibar yang awak dapat cedok dari pengalaman kehidupan awak yang awak dapat amalkan in your current life right now dalam perkahwinan anda sekarang ini. Sebab kita belajar dari kesilapan, kita belajar dari pengalaman. Tapi kita belajar dan muhasabah diri dan sekarang kita rasa okay, you know what? I adalah suami yang lebih baik sekarang ni. I adalah isteri yang lebih baik sekarang ini. Dan kita kalau tanya kepada contohnya Nina. Jadi apakah yang you dapat cedok yang sekarang ni you dah apply dalam rumah tangga you? Perkahwinan tu memerlukan banyak bekerjasama, banyak kesabaran. Kesabaran tu macam sometimes very understatement. Kita harus memahami dan bersikap terbuka. Sekarang ni dah 7 tahun lepas 7 tahun tu kita lebih matang untuk mengendali masalah-masalah. Adakah awak tulis macam ada notebook ke ada apa yang awak tulis? Tak ada. You make a mental note? Ya, mental note. Waktu awak berpisah selama 7 tahun tu, adakah pernah terdetik yang awak akan rujuk semula pada suami? Tak pernah terfikir? Tak pernah. Tak Okay. pernah. Interesting. Yeah. Tapi awak maintain perhubungan baik lah. Ya. Bila terputik semula, kemungkinan untuk rujuk balik? Sebab saya ada rumah sendiri kan. Okey. Dan rumah sendiri saya tu tak jauh dengan rumah Zack. Okey. Dalam 10 minit, less than 10 minit. Nearby. Kerana saya masih nak anak-anak saya Ulang-alik. Jadi tak susah nak naik MRT ke naik bas. Dalam selepas 3 tahun kita berpisah, dia pun dah sejuk balik dan segala macam. Dan dia selalu bolong balik ke rumah saya. Dia selalu peralatan macam grocery, makanan ke apa, dia akan selalu beli kat rumah. Jadi dia macam menampung 2 rumah gitu. Jadi anak-anak tu kami masih keluar makan bersama. Kami masih baik lagi. Sepanjang awak dengan dia terpisah dan walaupun dia berbaik dengan awak, berbaik dengan dia berikan awak makanan, ajak pergi holiday, tak terdetik untuk rujuk. Jadi what happened? Apakah yang terjadi pada bulan 10 tahun lalu? Jadi saya cakap, you hantar budak-budak ke sini, habis you beli makan sini. You rasa
should we just stay in one house? Then dia cakap, okay. So I pergi cari date lah okay lah. Tapi you do everything lah. So saya buat semua. Wow, interesting. Saya pun tarik terperanjat saya cerita dengar. awak. Kan? Jadi adakah awak ada new rules tak macam okey, sebelum awak berkahwin ni kan, adakah awak berdua bincang tentang kesilapan dalam rumah tangga sebelumnya? Kita nak fikirkan pada dulu, kita start new. Macam Zack dengan saya, we start things new. Jadi bila, of course dalam masa 3 bulan ni memang ada selisih faham kan. Tapi kita try to avoid. Itu kita pernah lalui dan dulu tu macam gitu. So kita jangan buat lagi. Jadi kita tak cakap you jangan buat lagi tak adalah. Macam kita terus macam okeylah. Suka hati kau lah. Something like that. Lebih macam adakah usia juga bermain peranan? Oh yes. Kan? Mesti. Masa tu saya 28 tahun. Sekarang saya dah 50. So bila berkahwin dengan 50 dan berkahwin dengan 28 tu different. Kita mula matang kan? Matang. Kalau bagi Is pula, apa yang awak dapat cantikkan lagi rumah tangga anda kali ini? So daripada pertama sekali, kita sebagai lelaki kita harus fikir kesilapan dari mana. Kesilapan tu daripada saya sendiri. So saya harus memperbaiki diri saya sendiri. Dan saya perlukan orang-orang atau family members yang rapat yang untuk memberikan kata-kata semangat lah. Dan juga memahami isteri kita masing-masing atau suami masing-masing. Ini kita memperbaiki atau memahami situasi yang ada pada masa itu. Kita tak boleh ingatkan ego lah. Pada saya, ego tu nak kena taruh tepi. Macam mana awak sampai ke tahap macam ini? Awak dapat come to realization sampai ke tahap muhasabah macam gini? Satu daripadanya adalah usia lah pada saya. Usia dan pengalaman hidup kita. Kita dalam kita masa muda, kita tak terfikir benda-benda ni. So bila umur makin meningkat, kita memahami dan kita lebih matang dan kita memperbaiki diri kita sendiri. Itu yang paling penting lah. So sekarang dah berkahwin dah 11 tahun dengan Alhamdulillah, isteri anda. Apakah effort baru awak dalam rumah tangga kali ini? Kalau misalnya antara pergaduhan perselisihan faham dengan isteri, kita tengah bertekak ni, kalau kita marah, lagi dia akan membara. So kita okey tak apalah. Atau kita relaxkan diri kita dulu dan kita sambung balik apa yang telah terjadi. Siang-siang kita habiskan kita punya masalah tu. Jangan kita membawa atau dragkan masalah Hari kedua. Nanti akan membawa ke masalah lain pada saya lah. Terima kasih Nina dan juga Is. Thank you, Fiza. Berkongsi tentang effort awak. Baiklah, ini adalah tanda mata kami dari Scoop. Khas untuk awak berdua yang awak nak tujukan, hadiahkan merch Scoop ni pada sesiapa pun yang awak nak tujukan. So, kalau saya katakan, ini adalah kad yang awak boleh tuliskan kata penghargaan, terima kasih ataupun maaf pada sesiapa yang terlintas di fikiran awak sekarang ni. Nama siapakah yang awak nak hadiahkan kad ni dan merch ni dan juga kata penghargaan ke, maaf ke, terima kasih kepada mereka terpulang pada awak. Awak boleh tulis. Lepas tu kita akan bacakan apakah yang tertulis di kad masing-masing. Baik Nina, pada siapakah awak tunjukkan dedikasi Scoop ni? Zack. Apa yang awak cakap pada Zack? Thank you for having me, Boots. Boots? Itu macam kita punya nickname jugalah. Dia macam simple je ucapan tapi heartfelt. Yeah. Heartfelt. Of course. Apakah mungkin yang anda rasakan terhadap Zack that you feel like you tak pernah verbalize pada Zack, tak dapat ungkapkan? Untuk Zack mengambil saya kembali sesuatu yang sangat brave. Yeah. Wow, itu adalah statement yang sangat powerful sebenarnya. Singkat tapi terima kasih sebab menerima saya. Bagi Is, Saya. apakah yang awak tulis di kad anda? Untuk saya punya bro, terima kasih my bro Wira. Selama hampir 30 tahun saya kenali dia. Through up and down. Sama-sama makan nasi bungkus sama-sama. So kita go through a lot lah. Kita memahami dan memahami sama masing-masing lah. Antara satu sama lain. Terima kasih banyak-banyak Nina dan juga Is. Dan juga terima kasih pada semua yang menonton Scoop sepanjang musim kedua ini. Dan telah kami undang begitu ramai selebriti kali ini dan mencukir macam-macam cerita mereka, pengalaman mereka. Dan semoga kita dapat ambil iktibar dari kisah mereka, pengalaman mereka, perjalanan mereka. Terus like, terus share. Scoop bersama
Fiza. Oh.